Dan sewaktu dia mengambil biat di tangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah SAW melihat gelang-gelang emas Raja Parsi berada di tangan Surakah tadi. Jadi bila berita ini sampai, waktu itu Islam masih lemah, masih miskin. Masih tak berkemampuan, masih dalam pelarian, tak punya harta, tak punya apa. Bila berita ini sampai di Madinah, orang dengar orang-orang Quraisy, orang-orang kafir dengar orang-orang Yahudi dengar, mereka semua memperlekehkan bagaimana janji ini akan sempurna melihatkan keadaan orang-orang Islam yang sangat lemah pada waktu itu. Jadi, boleh tak kita katakan Rasulullah SAW itu tidak benar? Kerana janji itu tak sempurna di zamannya. Tetapi janji itu sempurna di zaman Hazrat Umar RA. Apabila Islam berjaya menaluk kerajaan Parsi. Kerajaan Parsi bukan kerajaan yang sebarangan, kerajaan yang sangat kuat dalam sejarah. Kerajaan Rom pun takut dengan kerajaan Parsi. Mana-mana kerajaan pada zaman itu pun takut dengan kerajaan Parsi. Tetapi mereka kalah di tangan Islam pada waktu itu. Apabila mereka masuk Islam dan mereka pun sebenarnya makin kuat lagi. Zaman sekarang ini pun kalau kita lihat Amerika nak, nak berperang dengan Parsi, mereka fikir dua kali. Kerana mereka tahu bahawa orang-orang Parsi ini sangat bijak, orang-orang Parsi ini mempunyai kebolehan berperang sejak dari zaman awal lagi. Bahawa setengah-setengah kaum tu ada mempunyai kelebihan masing-masing. Contohnya orang-orang Itali dia ada kebolehan mengukir, ada ke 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 kebolehan dia lain. Tapi orang Parsi ni memang terkenal kebolehan dalam berperang dari dulu lagi. Maka itu sampai hari ini. Kerajaan Amerika pun kalau nak berperang dengan Parsi, mereka selalu membuat kajian sungguh-sungguh sebelum mereka melaksanakan peperangan. <coughs> Jadi lihat bagaimana janji itu sempurna kemudian bukan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga di zaman Imam Mahdi alaihi salam. Bahawa apabila Imam Mahdi datang bukan dalam masa 40 hari saja boleh menang. Tetapi ada masa dia. Ada masa dia yang akan diteruskan oleh Khalifah-khalifah daripada Imam Mahdi Alaihissalam. Itu maksudnya tadi. Dan mereka mengharapkan kemenangan yang sesujurus depan mata saja dan itu tidak mungkin. Dan apabila mereka mengambil sesuatu nubuatan itu secara tulisan, secara zahir dan mereka tersilap. Sebab apa? Semua nubuatan-nubuatan itu seperti saya katakan tadi ada tamsil. Ada permisalan Bahasa metaforikal Yang mempunyai makna yang lebih Sebab itu banyak orang-orang tersilap Zaman dulu pun Kita lihat bagaimana <coughs> Mengenai Al-Masih Beberapa nubuatan di dalam Bible Menyatakan dia akan menjadi raja Tetapi apabila Al-Masih Dalam keadaan asing dan miskin Maka itu orang-orang Yahudi Tidak mahu menerimanya Di zaman Nabi Musa Kita lihat di zaman Nabi Musa AS menubuatkan dalam Taurat bahawa seorang Nabi akan lahir di kalangan saudaranya. Sebab itu orang-orang Yahudi menganggap Nabi yang akan datang itu nanti dari keturunan Bani Israel. Sedangkan saudara kepada Bani Israel maksudnya adalah Bani Ismail. Dan lihat bagaimana mereka sudah terantuk orang-orang Yahudi. Mengenai Nabi Ilyas AS. Tertulis dalam Bible Nabi Ilyas yang telah naik ke langit Kemudian Nabi itu juga yang akan datang ke dunia ini. Perkataan yang secara zahir ini telah dipegang kuat oleh orang-orang Yahudi. Dan apabila Al-Masih seorang yang jelas kelihatan ketakwaannya, Salih mengatakan Nabi Ilyas yang ditunggu-tunggu itu sebenarnya adalah pada wujud Nabi Yahya AS, anak kepada Nabi Zakaria AS, yang merupakan guru kepada Nabi Isa AS, tetapi orang-orang Yahudi tidak mahu menerimanya. Sebaliknya disebabkan perkataan itu, mereka merasa marah terhadap Nabi Isa AS, dan berpendapat Nabi Isa AS cuba mengadakan apa yang telah tercatat di dalam Taurat dan cuba merosakkan makna-maknanya juga disebabkan mereka terlampau mengharap pada apa yang mereka hayalkan. Jadi kita tak boleh ambil sesuatu nubuatan itu secara zahir. Kerana orang Yahudi menganggap bahawa Nabi Ilyas akan turun dari langit lalu akan memusnahkan kesemua musuh-musuh orang Yahudi sehingga ke akar umbi. Tapi sampai hari ini Nabi Ilyas yang mereka tunggu-tunggu tu -tunggu tidak datang sampai ke hari ini. Jadi lihat. Begitu juga orang-orang Islam. Mereka mengambil makna ini secara zahir. Mereka kata nanti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan turun di menara putih di timur Damsyik dan bersamanya ada dua orang malaikat. Mereka ambil makna ini secara zahir. Tak mungkin seperti mereka akan tersilap seperti umat-umat yang terdahulu. Kalau mereka mengambil makna ini secara zahir Sebenarnya makna ni adalah makna yang mempunyai tamsilan perumpamaan yang dikatakan menara putih. Menara itu sifat dia bagaimana? Menara itu sifatnya apabila kita daripada jauh kita akan dapat melihatnya. Apatah lagi kalau menara itu putih. Dari jauh lagi kita akan dapat melihatnya. Dan menara salah satu sifatnya juga adalah untuk memperdengarkan suara laungan azan itu supaya semua kampung itu dapat didengar jadi ini yang dimaksudkan ini bahawa menara putih, Imam Mahdi AS akan turun di menara putih bahawa pelajarannya itu ilmunya itu akan sampai ke seluruh dunia kita lihat bagaimana dah sempurna ke tidak sempurna <tuh> suara Imam Mahdi AS ...akan terdengar seluruh dunia bagaimana sifat menara tadi. Dan kita lihat kita dah mempunyai MTA. Bagaimana MTA ini telah banyak memberi faedah kepada umat manusia. Saya di Syria, saya pernah berjumpa orang-orang Arab... ...yang mereka tak pernah didekati oleh seorang mubalik daripada Ahmadiyah. Tetapi apabila mereka mendapat information mengenai Ahmadiyah... ...melalui rancangan MTA 3 selalu mereka buka rancangan-rancangan agama tiba-tiba yang ini selalu sesuatu yang berlainan MTA 3 ni adalah dalam program bahasa Arab semuanya bahasa Arab dan mereka lihat lihat dan mereka ini satu yang berlainan dan mereka telah asyik-asyik melihat dan akhirnya telefon ke London telefon ke London <coughs> dan London bagikan nombor telefon orang anggota jemaat kita di Sirah dan anggota jemaat kita akan pergi naik kereta pergi berjumpa dengan orang itu dan kita menyampaikan dan bayat dan banyak terjadi biat di Syria pada waktu itu bukan melalui perantaraan Mubalik Mubalik, tapi melalui perantaraan MTA pada awalnya. Tengok betapa berkatnya, nikmatnya Allah Taala telah berikan kepada kita MTA. Kalau kita Mubalik lah, kalau kata nak pergi bertablik dalam sebulan tu cuma berapa orang saja kita boleh bertablik, beberapa saja. Tetapi dengan berkat adanya MTA, satu hari itu kita boleh sampaikan mesej kepada beribuan orang. Dapat manfaat daripada semua itu. Nah, jadi ini yang dikatakan menara putih tadi tu sifatnya suaranya tu akan sampai kepada semua. Yang menara tu suci putih dan semua pelajaran-pelajaran suci yang disampaikan oleh Imam Mahdi alaihi salam akan sampai ke seluruh pelosok dunia. Dan dikatakan Timur Damsyik. Saya di Syria waktu tu saya tertanya-tanya kalau katalah kerajaan Syria tahu ambil makna Timur Damsyik ni di mana agaknya mereka akan dirikan menara. Ada tak dalam program mereka untuk menyambut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau di Malaysia kita ada rancangan Malaysia pertama, rancangan Malaysia kedua. Kita lihat ada tak rancangan rancangan kata rancangan Syria ke-10 untuk menyambut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam alaih zaman? Tidak ada. Jadi tidak ada satu pun yang berpendapat seperti itu. Kemudian mereka mengatakan mereka tidak akan beriman selagi tidak dapat melihat malaikat turun bersama dengan Imam Mahdi alaihi salam. Itu tak mungkin terjadi. Kerana Allah SWT dalam Al-Quran pun berfirman. Sekalipun malaikat turun, pasti ada keraguan. Orang-orang akan menolaknya. Jadi orang pertikaikan, kenapa semua tanda-tanda ini tidak jelas-jelas. Supaya kami boleh faham. Supaya kami boleh menerima. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, lihat bagaimana ini bukan pekerjaan Allah Subhanahu taala untuk menzahirkan sesuatu itu secara terang-terangan. Kerana setiap nubuatan daripada Allah Subhanahu taala mengandungi satu ujian. Buat hamba-hambanya yang berfikir, yang mengkaji dengan ikhlas, dia akan mendapat jawapan. Tetapi buat hamba-hambanya yang malas berfikir, yang sombong dan takabur, mereka tak akan menemui jawapan itu. Kalau kita nak katakan Allah SWT nak memberi taufik petanda-tandanya dengan kepada semua, boleh. Dia maha berkuasa, dia boleh buat. Dia tunjukkan semuanya secara -cara. Dia akan bagi tahu kepada Nabi Musa AS bahawa Nabi yang akan datang itu nama dia Muhammad Nabi Muhammad SAW. Ayahnya Abdullah, maknya Aminah. Dia lahir di Mekah pada tahun 570 Masihi di negeri de, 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 dekat dengan Kaabah tapi itu bukan pekerjaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menyukai pekerjaan seperti itu. Dia mahu melihat bagaimana di mana hamba-hambanya yang benar-benar berusaha untuk mencari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di manakah hamba-hambanya yang benar-benar berfikir, benar-benar mengkaji dengan penuh keikhlasan untuk mencari kebenaran untuk mendapatkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam uh, uh, jadi orang-orang yang tidak mau, orang, orang yang sombong yang tak mau berfikir, mereka akan terlepas daripada memahami nubuatan-nubuatan itu. Dan untuk menzahirkan nubuatan-nubuatan seperti itu bukan pekerjaan kami. Supaya usaha beriman kepada yang gaib itu yang sangat tinggi nilainya terlepas dan akan menjadi sia-sia. Betul tak? Kalau kita diberikan semua imam-imam Mahdi dari zaman nama dia Mirza Ghulam Ahmad lahir di Kedah pada tahun sekian kampung dia ayah dia nama ni jadi kita pun bila dia datang pun kita pun ah biarlah dia datang kita akan tak ada kita tak ada satu nikmat tetapi kalau kita mencari ada nubuatan-nubuatan tu kita kaji dan apabila kita mendapatkan jawapannya, bagaimana kita sangat berbesar hati kita merasa dekat kita melihat bagaimana satu persatu tanda-tanda daripada Allah SWT taala telah sempurna. Oh. Tuan-tuan, lihat bagaimana kadang-kadang nubuatan-nubuatan itu dapat memberi petunjuk kepada orang ramai dan kadang-kadang nubuatan-nubuatan itu boleh menyesatkan ramai orang. Yudilu <tuh bihi katsiran wa <tuh yahdi bihi Ha? <-tuhan> Dan sebagai penutup untuk ceramah saya dalam bahasa Malaysia ini, Hazrat Imam Mahdi AS mengatakan, kalau katalah mesej itu, pesanan itu, nasihat ini tak sampai kepada orang dan orang tak faham mengenai itu. Dia tidak akan dilaknat oleh Allah SWT. Tetapi kalau orang itu tahu kebenaran jemaat Ahmad ini, tahu kebenaran Imam Mahdi AS, tapi dia menolaknya. Laknatullah alal al kazibin. Orang-orang itu yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wataala. Allah Subhanahu Wataala memberi jaminan kepada Imam Mahdi Alaihi Salam. Dunia tidak akan menerima engkau, tapi aku akan menerima engkau dan aku akan menzahirkan tanda yang sangat hebat. Kemudian Hazrat Imam Mahdi Alaihi Salam mengeluh dengan canang yang bagaimana akan aku canangkan supaya mereka mendengar. Beliau mengeluh. Pelbagai usaha beliau lakukan untuk manusia menerima beliau sebagai Imam Mahdi di zaman ini. Dan beliau Sebagai akhir penutup ceramah saya ini, Hazrat Miza Ghulam Muhammad alaihissalam memberikan satu perumpamaan, satu misal, satu cerita. Dia menerangkan bahawa misalnya ada seorang raja dia mengirimkan satu utusannya ke sebuah ke satu daerah. Dia berikan semua lengkap dengan tanda-tanda dengan surat dokumen apa semua. Dan utusan itu pun pergi. Dan orang-orang yang di daerah itu pun sedang menunggu-nunggu di mana wakil yang akan datang nanti. Apabila wakil ini sampai ke daerah itu dan dia tunjukkan mohor diraja, surat-surat apa semua tetapi orang-orang di daerah itu tidak mahu menerima perwakilan tadi. Lalu dia dibukul, dihina, dicaci, ditendang keluar daripada daerah itu. Dan apabila wakil ini, utusan ini balik berjumpa dengan raja, dia ceritakan tuanku, tuanku kirim saya ke daerah itu, saya bawa surat mohon apa semua. Mereka tendang saya keluar. Apa yang akan dibuat oleh Raja tadi? Apakah dia akan kirim satu utusan lagi atau dia akan kirim satu bala tentera untuk menghancurkan daerah itu? Jadi lihat, ini perumpamaan yang Hazrat Miza Ghulam Ahmad AS berikan. Bahawa dengan pelbagai tanda yang telah diberikan dan telah sempurna dan kita tahu. Tetapi kalau kita menolak kebenaran itu, bukan lagi nikmat rahman malah sifat ghazab Allah Subhanahu akan turun kepada orang-orang yang menolak kepada kebenaran